beliau berkata, patutkah akta rujukan dimasukkan? Nah, itu soalan. Jawapan saya, tidak. Patutkah ia dipindah? Jawapan saya, ya. Apakah pindahan yang perlu dibuat? Jawapan saya, masukkan perkara 3 Perlembagaan Malaysia Agama Islam, Agama Rasmi dalam Seksyen 3.1.F Akta Rujukan sama-sama perkara 152, 153, 181 dan 183. Perkara 3 tak termasuk dalam larangan setakat ini. Jadi kepada saya, perlu ada pindahan untuk memasukkan perkara 3 supaya segala rujukan mengenai kedudukan agama Islam sebagai agama rasmi juga jadi satu kesalahan. Kedua, pada pandangan saya, adalah lebih baik bagi kerajaan kiranya kesalahan menghasut terhadap kerajaan dimasukkan. Itu boleh masuk. Maksud saya hanya terhadap kerajaan, tetapi terhadap raja dikekalkan. Ini lebih demokratik, lebih terus dan lebih terbuka. Hari ini pun, walaupun larangan itu ada, setakat yang saya tahu, kerajaan tidak pernah mengambil tindakan terhadap orang yang mengkritiknya kerana itu sebagian daripada proses demokrasi. Jadi untuk apa dikekalkan untuk kami keluar? Segala urusan mengenai akta hasutan hendaklah dilakukan oleh kementerian yang bertanggungjawab mengenainya, yang mungkin diketepikan dalam undang-undang yang dibuat oleh Majlis Perubahan. Bubarkan MPKN dan sekaligus jawatan kuasa undang-undang dan dasar kerja Jabatan Perpaduan Negara hendaklah dibuat oleh JPNIN sendiri. Dia sendiri, kementerian tempat-tempat. Tapi mereka boleh konsap sama saja seperti biasa. Tapi selalu dia mesti pulang. Pemansuhan akta hasutan dan pengwujudan akta harmoni seperti yang dicadangkan oleh jawatan kuasa undang-undang dan dasar yang dipengaruhi oleh Menteri Ketua dan Komango itu tidak kena mengenal langsung dengan pengwujudan perpaduan negara. Itu pandangan saya. Tak ada kena mengenal. Bukan dengan menghapuskan akta hasutan boleh wujud perpaduan. Macam saya kata tadi, macam jolok sangat kuat dan sebuah-sebuah duduk di diam dengan keluar. Ia adalah helah untuk menghakis kepentingan orang Melayu dan anak negeri Sabah dan Sarawak dan kedudukan agama Islam di Malaysia. Malah saya katakan, ia akan menggalakkan persekitaan di antara kaum. Untuk mengelak peristiwa 3 Mei 13, berulang pindaan telah dibuat kepada akta hasutan. Yang penting ialah kerajaan tidak menyalahgunakannya. Itu yang penting. Jika kerajaan tidak mau dikritik, ia adalah jangan menyalahgunakan akta hasutan. Bukan memansuhkannya kerana takut menyalahgunakan. Sebuah kerajaan yang memansuhkan suatu undang-undang kerana ia takut akan menyalahgunakannya, samalah seperti seorang yang menjual keretanya kerana dia takut dia memandu kereta itu dengan laju. Terus siapa pandu laju? Jual kereta apa?